Hai, Assalamualaikum semua dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama saya, Dakar Malia. Dan jom kita lihat apakah berita teknologi yang menarik dari dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran Xiaomi Mi 8 dengan penawaran skrin bertakuk 6.21 inci berasaskan panel HDR Super AMOLED. Ia membawakan chip Snapdragon 845, sistemnya kunci wajah inframerah, sokongan dual GPS dan berjaya beraih skor sebanyak 99 di DxOMark. Xiaomi juga menawarkan Mi 8 Explorer Edition dengan binaan Lutsina, pengimbas cap jari terbina pada skrin bersama sistem imbasan wajah berasaskan 3 dimensi. Peranti Xiaomi Mi 8 SE juga turut dilancarkan dengan skrin bersaiz 5.88 inci Super AMOLED selain menjadi peranti pertama yang menggunakan chip Snapdragon 710. Bersama-sama dengan acara ini, Xiaomi telah memperkenalkan Mi Band 3 dengan saiz skrin lebih besar, sokongan kalis air dan ditawarkan pada harga sekitar RM112. Antara muka MIUI 10 turut diumumkan dengan paparan multitasking serba baru, sokongan natif untuk kawalan peranti Mi Ecosystem bersama integrasi kecerdasan buatan untuk kelancaran peranti. HMD Global telah melancarkan 3 telefon pintar Nokia baru iaitu Nokia 5.1, Nokia 3.1 dan juga Nokia 2.1. Nokia 5.1 membawakan skrin 5.5 inci dengan nisbah 18:9, sokongan kamera utama 16MP dan dijana dengan chip MediaTek Helio P80. Nokia 3.1 pula ditawarkan dengan skrin lebih kecil iaitu pada saiz 5.2 inci 18:9, sokongan kamera utama 13MP dan dijana dengan chip MediaTek MT6750. Dan akhir sekali Nokia 2.1 iaitu peranti Android Go dengan skrin 5.5 inci selain menawarkan sokongan pembesar suara stereo dan kapasiti bateri 4000mAh. Bercakap mengenai peranti Nokia, Nokia 8 telah mula menerima kemaskini mode Pro Camera yang membolehkan pengguna menetapkan sejumlah tetapan manual ketika sesi penggambaran. Asus pada acara pelancaran di Malaysia telah melancarkan Zenfone 5 dengan rekaan skrin bertakuk bersama chip Snapdragon 636 pada harga RM1,299. Mereka juga memperkenalkan Asus Zenfone Max Pro M1 dengan kapasiti bateri 5000mAh dan sokongan Android asli yang mana ditawarkan bermula RM699 untuk versi 3GB RAM, RM849 untuk 4GB RAM dan RM999 untuk versi 6GB RAM. Samsung telah mengumumkan sejumlah peranti baru mereka antaranya Galaxy A6 dan A6 Plus yang mana masing-masing ditawarkan pada harga RM1,099 dan juga RM1,399. Mereka juga mula menjual Galaxy J6 dengan skrin Super AMOLED dan 3GB RAM pada harga hanya RM799. Untuk segmen peranti mampu milik, Samsung turut menawarkan Galaxy J4 dengan chip Exynos 7570 pada harga jualan RM599. Vivo pula telah mula menjual peranti Vivo Y85 di Malaysia dengan sokongan dual kamera dan rekaan skrin bertakuk pada harga jualan RM999. Bagi yang menantikan peranti Vivo X21, peranti dengan sokongan pengimbas cap jari di dalam skrin ini akan dilancarkan di Malaysia pada 5 Jun ini. Beberapa peranti lain turut dilancarkan pada minggu ini, antaranya Wiko V2 Pro dengan rekaan skrin bingkai nipis, sokongan dual kamera dan chip Snapdragon 450 pada harga RM999. Oppo pula telah memulakan pratempahan untuk Oppo F7 Nilofar Raya Edition dengan menampilkan scarf, kerangka telefon, Bluetooth headset dan kandungan eksklusif Nilofar bersempena dengan edisi khas ini. Sony dilihat bakal menawarkan PlayStation 4 edisi terhad berwarna biru dengan membawakan storan 500GB dan kad langganan PS Plus selama setahun yang mana akan ditawarkan di Malaysia pada harga RM1,299 bermula 8 Jun ini. Mereka juga bakal menawarkan Xperia Ear 2 bermula 4 Jun ini iaitu fon telinga dengan sokongan pembantu maya melalui harga jualan RM1,199. Di Malaysia, Uber Eats iaitu perkhidmatan penghantaran makanan daripada Uber telah dihentikan sepenuhnya di Malaysia dan pengguna digalakkan untuk beralih ke perkhidmatan GrabFood. WeChat Pay iaitu mod pembayaran tanpa tunai melalui aplikasi WeChat dijangka akan menyokong ringgit Malaysia bermula bulan ini yang berkemungkinan akan diumumkan sebelum menjelang Hari Raya Aidilfitri. Selain itu, dengan pelaksanaan GST pada kadar sifar bermula 1 Jun ini, Apple telah mengemaskini harga baru untuk produk mereka, termasuk harga jualan iPhone, iPad dan Mac. Harga peranti daripada Huawei juga telah menerima kemaskini. Selain Honor turut mengumumkan harga jualan peranti baru mereka bersempena dengan pelepasan cukai ini. Bagi peminat peranti Oppo, sejumlah peranti mereka telah diturunkan bersempena kadar GST sifar, sekaligus memperlihatkan harga jualan yang lebih rendah berbanding sebelum ini.
Sebelum menutup tirai mingguan aman seminggu ini, bagi pengguna iOS, kemaskini iOS 11.4 telah sedia rimat turun dengan penawaran fungsi baru seperti AirPlay 2 dan sokongan storan iMessage berasaskan iCloud. Jadi itu sahaja rangkuman yang menarik daripada kami di Amans untuk minggu ini. Jumpa lagi pada minggu hadapan. Saya Dakamalia untuk Amans.